Baik, kita boleh mula. Suratul Qasas, mulai ayat 40. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'akhaznahu, maka ayat 40 Okey. Fa'akhaznahu, maka telah kami azab akannya. Maka telah kami azab akannya. Wa junudahu, dan tentera-tenteranya. Fanabaznahu, maka telah kami campakkan akan mereka. Fanabaznahum, maka telah kami campakkan akan mereka. Fil yami, dalam laut. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau. Kaifa, bagaimana. Kana, adalah ia. Akibatu, kesudahan. Az-zalimin, orang-orang yang zalim. Waja'alnahum, dan telah kami jadikan akan mereka. A'immatan, akan pemimpin-pemimpin. Yada'una, mereka menyeru. Ilan nar, ke neraka. Wa yauma, dan pada hari al-qiyamah, kiamat. La yunsorun, tidak mereka ditolong. Waja'alnahum a'immah, dan telah kami jadikan akan mereka atas ayat 40. Fa'akhaznahum, maka telah kami azab akan mereka. Kejap. Ini ada. Okey. Akhaza ni daripada perkataan ambil asalnya. Kemudian dia mempunyai makna yang banyak. Kena sesuaikan dengan ayat. Kalau akhazal kitab, itu makna sesuai dengan mengambil kitab. Tapi kalau seandainya ayat itu berkaitan dengan azab, seksaan, maka sesuai di ayat itu boleh dikatakan sebagai Allah kenakan, Allah seksa, Allah azab, Allah hukum, di situ kesesuaian dengan ayat. Tapi kalau misal kata kitab, tak sesuai lah. Kalau kitab telah menyeksa kitab, sudah tentu mengambil kitab. Terkadang juga akhaza ini dengan makna di awal ayat, terkadang dengan makna memulai. Akhazar risalah,
Akhaztur risalah, aku mulakan surat ini, contohnya. Jadi dengan makna mula. Baik, di sini kita letak makna seksa ataupun hukum pun boleh. Maka fawaznahu wa junudu, maka telah kami seksa akan mereka, iaitu Allah seksa mereka akannya, Firaun wa junudahu, dan tentera-tenteranya. Fanambaznahum, maka telah kami campakkan akan mereka fil yami, dalam laut. Mana salah satu seksaan yang menimpa kepada Firaun dan tenteranya adalah ditenggelamkan dalam laut. Fanzur, maka lihatlah oleh kau kaifa, bagaimana kana adalah ia akibatu zalimin, kesudahan orang-orang yang zalim seperti Firaun dan pembesar-pembesarnya. Allah buka lautan sebagai perangkap. Dibuka lautan tadi, mereka lalui dengan air yang beralih seketika. Setelah mereka sampai di tengah-tengah lautan tadi, Allah cantumkan atau pautkan semula air itu, tenggelamlah ia. Kalau seandainya Musa nak memerangi Firaun dan tentera-tenteranya, pada segi adat Musa ada kekuatan apa dengan tentera, dengan kaumnya? Tak ada pun kekuatan, baik senjata atau lain-lain. Tentulah kalah. Tapi tengok kuasa Allah Ta'ala yang tidak disangka-sangka, cara Allah Ta'ala memerangkap mereka, mana terfikir oleh akal kita. Musa dan orangnya lalu, tak ada apa-apa. Firaun dan tenteranya lalu, habis terperangkap. Wa ja'alnahum, dan telah kami jadikan akan mereka aimatan, sebagai pemimpin-pemimpin, yad'una ilan nar, mereka menyeru kepada neraka. Mana Firaun dan pembesar-pembesarnya adalah imam-imam. Imam tu daripada perkataan imam. Jadi makna ketua-ketua, pemimpin-pemimpin. Tapi pemimpin apa? Pemimpin yang mengajak ke neraka. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat, la yunsarun, tidak mereka ditolong. Mereka tak ditolong, mereka tak dapat menghindarkan azab Allah Ta'ala. Itulah ketetapan yang Allah Ta'ala beritahu Firaun dan tenteranya dan pemimpin-pemimpin dan pembesar-pembesarnya, semuanya adalah mengetuai masuk neraka. Baik, sambung lagi 40 ayat 42. Wa atba'nahum, dan telah kami iringi akan mereka. Dan telah kami iringi akan mereka, fi hazihi, dalam ini, ad-dunya, dunia, laknatan, laknat. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat, mereka, min, daripada, al-makbuhin, orang-orang yang diburukkan. Orang-orang yang diburukkan. Dalam bracket, orang-orang yang dijauhkan dari rahmat. Dari rahmat Allah. Baik, wa taba'nahum fi hazid dunya, dan telah kami iringkan akan mereka di ini dunia. Mana dunia ini? Iringan di dunia ini ialah laknatan, laknat. Setiap kali orang baca Al-Quran, adalah laknat buat Firaun.
Setiap kali orang baca Quran sampailah kiamat, sentiasa orang mengutuk Firaun ini. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat, mereka minal makbuhin, daripada orang-orang yang diburukkan, daripada perkataan qabih. Qabih ni benda yang buruk. Artinya dia dekat dunia bukan main dimuliakan. Di akhirat mereka adalah orang yang paling buruk, atau dikatakan jauh daripada rahmat Allah. Hina keadaannya, paling hina di dunia. Dia adalah dianggap sebagai orang yang paling mulia, orang sembah dia. Di akhirat mereka jadi makbuhin, orang yang hina. Baik, ayat yang 43, walaqad, dan demi sesungguhnya, ataina, telah kami berikan, Musa, akan Musa, al-kitaba, akan kitab. Min, daripada, ba'dima, sesudah sahaja. Ma tu jadi mana sahaja, ba'di, sesudah ma sahaja, ba'dima, sesudah sahaja. Ahlakna, telah kami binasakan, al-qurun, akan umat-umat. Al-ula, yang terdahulu. Basair, beberapa keterangan. Linnas, bagi manusia. Wahudan, dan petunjuk. Warahmatan, dan rahmat. La'allahum, mudah-mudahan mereka, yatazakkarun, mereka ingat. Baik, saya semula. Walaqad ataina Musa, walaqad ataina Musa al-kitab, dan demi sungguhnya telah kami berikan akan Musa, akan kitab. Kitab ni kitab Taurat. Mim ba'di ma, daripada sesudah sahaja. Ahlaknal qurunal ula, telah kami binasakan akan umat-umat yang terdahulu. Umat-umat terdahulu, kaum Nuh, kaum Ad, kaum Samud, dan selain mereka, Allah sudah binasakan. Jadi Allah telah berikan kepada Bani Israel, yaitu umat Musa, basair, jadi beberapa keterangan. Linnas, bagi manusia. Jadi hal itu adalah bukti-bukti atau keterangan buat manusia. Wahudan, dan jadi petunjuk. Kitab itu menjadi petunjuk. Warahmatan, dan rahmat. La'allahum yatazakkarun, mudah-mudahan mereka ingat. Ingat mengambil pelajaran daripada kisah-kisah umat yang telah dibinasakan. Baik, ayat selanjutnya, ayat ke-44, wa ma kunta, dan tiada adalah engkau,
dan tiada adalah engkau bijanibil gharbi, bijanibil gharbi, di pinggir sebelah barat, di pinggir sebelah barat. Is di waktu, qadaina telah kami serahkan, ila Musa kepada Musa, al-amra akan perintah. Wa ma kunta dan tiada adalah engkau minasyahidin daripada orang-orang yang menyaksikan. Sama semula ya, ayat 44. Wa ma kunta bijanibil gharbi. Dan tiada adalah engkau ni balik kepada Nabi lah. Dan tiada adalah engkau, wahai Muhammad, bijanibil gharbi, di pinggir sebelah barat. Di mana tu? Iaitu yang dimasukkan di pinggir sebelah barat, iaitu di Gunung Tur. Ya, atau lembah yang berada di dekat dengan Gunung Tur. Ya. Nabi tidak berada di situ. Allah nak bagi tahu. Is di waktu qadaita ila Musal amra, telah kami serahkan kepada Musa akan perintah. Ya, Allah telah menyerahkan kepada Musa akan perintah ataupun urusan. Wa ma kunta minasyahidin, dan tiada adalah engkau daripada orang-orang yang menyaksikan. Wahai Muhammad, ya, engkau juga tidak menyaksikan hal itu. Ya, ketika Allah Ta'ala telah menyerahkan satu urusan atau satu perintah untuk menghadapi Fir'aun dan kaumnya. Pada masa itu engkau tidak berada di situ, wahai Muhammad, dan engkau tidak menyaksikan. Baik, ayat yang ke-45, walakinnah, dan akan tetapi kami, dan akan tetapi kami, ansya'na, telah kami wujudkan, kurunan akan umat-umat. Fatawala, maka telah berpanjangan ia. Maka telah berpanjangan ia. Alaihim, atas mereka, al-umur, oleh umur. Wa ma kunta, dan tiada adalah engkau. Wa ma kunta, dan tiada adalah engkau. Sawiyah, yang berdiam. Yang berdiam, diam ya. Yang berdiam fi ahli Madian, pada penduduk Madian. Tatlu,
tatslu, engkau bacakan. Alaihim, atas mereka. Ayatina, akan ayat-ayat kami. Walakinna, dan akan tetapi kami. Kunna, adalah kami. Mursilin, yang mengutus. Baik ya. Walakinna ansha'na qurunan, dan akan tapi kami telah kami wujudkan akan umat-umat. Maka zaman Nabi Musa, wujudlah umat-umat ini, umat Bani Israel ini. Watawala alaihim umur, maka telah berpanjangan ia atas mereka oleh umur. Mana mereka mempunyai masa hidup di dunia yang lama. Mana panjang umurnya. Wa ma kunta sawan fi ahlil Madian, dan tiada adalah engkau ya Muhammad yang berdiam pada penduduk Madian. Nabi sendiri tidak duduk di sana ketika Allah Ta'ala memberi wahyu kepada Musa. Nabi tidak ada, dan Nabi belum wujud lagi. Tatslu alaihim ayatina, engkau bacakan atas mereka akan ayat-ayat kami. Nabi membacakan ayat-ayat Allah, cerita mengenai tentang Musa ini. Walakinna kunna mursilin, dan akan tetapi kami adalah kami yang mengutus. Maksudnya Allah lah yang mengutus Rasul, baik Nabi Musa ataupun Nabi SAW adalah utusan Allah. Yang kita dengar baru-baru ini, penceramah daripada Kelantan. Dia kata Muhammad itu adalah Allah. Jadi Allah itu Muhammad, Muhammad itu adalah Allah. Hanya perkataan Muhammad itu ditulis dalam Taurat Ahmad. Hanya tidak ada kemudian dibuang dengan huruf mim. Mim itu dibuang, maka jadilah Ahad. Ahmadu, Ahmad, dibuang mim jadi Ahad. Ahad itu mana Allah. Jadi Muhammad itu adalah Allah. Jadi hal-hal macam ini akhir zaman ini macam-macam. Jadi kalau kita tak kuat akidah, boleh juga mempengaruhi dengan kata-kata mereka. Jadi ini dah kira bahaya. Dah sampai peringkat macam mana Nasara mengatakan Isa ibnu Maryam itu adalah Tuhan. Ini bahaya. Berhati-hati. Banyak kebebasan penceramah-penceramah dalam mana-mana YouTube ke apa-apa yang media massa yang ada pada kita. Bebas mengatakan itu dan ini. Tapi kita sebagai pengguna ni kena berhati-hatilah. Baik, kita teruskan lagi ayat 46. Wama, ayat 46 dah. Ayat 40. 46.
Ayat 46, wa ma kunta, sama lebih kurang permulaan macam ayat 44. Wa ma kunta, dan tiada adalah engkau, bijanibit tur, di pinggir tur. Is, di waktu. Nadaina, telah kami seru. Telah kami seru. Walakin, dan tetapi, rahmatan, rahmat, min rabbika, daripada Tuhan engkau, litunzira, supaya engkau beri ancam, supaya engkau beri ancam, kauman, akan kaum, ma, tiada, atahum, telah datang ia kepada mereka, telah datang ia kepada mereka, min nazir, daripada pemberi ancam, daripada pemberi ancam, min, daripada, qablika, sebelum engkau, la'allahum, mudah-mudahan mereka, yatazakkarun, mereka ambil ingatan. Baik, saya masuk mula ya. Wa ma kunta bijanibit tur, dan tiada adalah engkau ya Muhammad di pinggir tur, iznadaina, di waktu telah menyeru kami. Maknanya ketika Allah menyeru Nabi Musa AS untuk mengambil kitab, suruh ambil kitab dengan sungguh-sungguh. Ya, pada masa itu engkau tidak ada ya Muhammad. Ya. Walakin, dan tetapi ini maknanya kami utus engkau ya Muhammad untuk memberi rahmah. Ya. Untuk apa? Sebagai rahmat. Dan akan tetapi Allah utus engkau ya Muhammad, ya, untuk, ya, jadi rahmat. Ya, satu rahmat min rabbika, daripada Tuhan engkau. Litunzira qauman, supaya engkau beri ancam, engkau ni Nabi Muhammad, ya, supaya engkau beri ancam akan kaum, ma'atahum min nazir, tiada telah datang ia akan mereka daripada pemberi ancam, min qablika, daripada sebelum engkau. Jadi kedatangan Nabi Muhammad kepada kaum yang tidak didatangi nabi-nabi, ya, dah ratusan tahun tidak diturunkan nabi-nabi. Jadi moyang-moyang mereka semua ni, ya, adalah moyang-moyang yang sudah sesat barat. Ya, sebab apa? Tidak ada nabi-nabi turun dalam kalangan mereka. Sebab jarak Nabi Isa AS, Nabi Isa ni Nabi yang terakhir Allah turunkan, ya, kepada Bani Israel. Ya, mengikut sirahnya 500 tahun baru datang Nabi Muhammad. Ya, jarak dia daripada Nabi Isa sampai Nabi Muhammad 500 tahun. Jadi kalangan orang musyrikin Mekah, ya, dia menerima ajaran Islam ini zaman Nabi Ibrahim dan Ismail. Sedangkan Nabi Ibrahim dan Ismail lebih awal lagi daripada Nabi Isa AS. Jadi artinya kalau 500 tahun mau dekat 1000 tahun tak ada nabi-nabi yang memberi peringatan kepada bangsa Quraisy. Sebab itu Allah Ta'ala utuskan Nabi untuk memberi ancam kepada kaum yang tidak didatangi pengancam daripada sebelum engkau. Tak ada rasul-rasul yang memberi ancam kepada mereka. La'allahum yatazakkarun, mudah-mudahan mereka ambil ingatan. Ya, itu yang, ya, bila lama tak ada, ya, petunjuk,
tak ada lama, tak ada Rasul, maka akibatnya umat-umat itu dah berpecah belah. Ya. Macam kita lah umat Islam ni, ya Allah, kalau nak ikutkan takut. Ya. Dah berpecah belah. Lebih daripada 73. Ya, lebih daripada 73 golongan. Nabi kata umatku akan berpecah. Nabi waktu hidup, umatku akan berpecah 73 golongan. Ya, sekarang dah lebih daripada 73 golongan. Ya. Kadang kita pelik ya satu perkara macam ni. Ya, kita ni disuruh ikut mazhab. Ya, mazhab Syafi'i contohnya. Malaysia lah, mazhab Syafi'i. Mazhab yang muktabar ni seperti ya Maliki, Hambali, Hanafi, ya. Kita juga Syafi'i. Itu muktabar lah maknanya. Tapi yang peliknya, ya, dalam yang kita disuruh mengikuti ya imam mazhab yang muktabar, ya, diluluskan sana sini tarekat itu, tarekat ini, sedangkan tarekat itu dah satu jalan lain dah bercambah lagi. Ya. Kenapa tak ikut kepada mazhab Syafi'i? Mazhab Syafi'i pun tak bertarekat. Ya. Yang kita ni sibuklah nak masuk tarekat itu, tarekat ini. Dah memecah belahkan lagi Islam ni. Ya. Kalau tak masuk tarekat, tak masuk surga ke? Ya, kalau macam tu imam-imam mazhab ni tak masuk surga lah sebab dia tak ada mazhab, tak ada tarekat. Ya. Sedangkan imam-imam mazhab tu itulah imam-imam yang berkelibar untuk menyampaikan Islam, hukum-hukum Islam. Ya. Boleh kita mana ikuti mereka, ya, petunjuk-petunjuk mereka yang tidak bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah, ikut, tak ada salahnya. Tapi ini ya, nak diluluskan, nak ditegakkanlah tarekat itu, tarekat ini. Jadi memecah belahkan lagi. Ya. Ya, lagi banyak perpecahan. Takkan satu tarekat tu dia nak menerima tarekat A, takkan dia nak menerima tarekat B. Tarekat B takkan nak menerima tarekat C. Masing-masing ada polisi masing-masing. Ya. Jadi pecah belah lah. Habis pecah belah, kenapa tak dikembalikan terus, sedangkan ya, yang kita laung-laungkan kembali kepada balik, ya, kita kena mazhab Syafi'i, kena ikut Syafi'i. Okey, kalau betul-betul ikut Syafi'i, semua ikut Syafi'i lah, betul-betul cara Syafi'i, Imam Syafi'i. Macam itulah kalau nak tahu, ya. Bila dah tak ada Rasul, macam-macam lah terjadi akhir zaman. Ya, makin banyak perpecahan dalam kalangan umat Islam. Baik, sekadar itu dulu untuk Quran. Kita sambung dengan latihan-latihan yang diberi hari itu. Pelajaran saraf, ya. Bab apa hari itu? Ingat? Kejap ya, saya buka mic, ya. Kejap. Okey, buka mic, ya. Bab humasi, okey. Bab humasi, ya. Apa dia punya latihan dia yang dibagi? Tak amal lah. Lagi? Tala Abah. Okey, kejap. Apa dia sekarang ni? Dia punya latihan dia. Iftaroko. Bercerai. Lagi?
Baik, daripada mula balik. Satu, ta'ammada. Okey, ta'ammada. Okey, ta'ammada kita buat dulu ikut wazan ta'allama. Ta'ammada mudhari'nya ya ta'ammadu, masdarnya ta'ammudan, ta'ammudan. Ya. Amar ta'ammad, nahi la tata'ammad. Isim fa'il muta'ammidun, muta'ammidun. Isim maf'ul muta'ammadun. Saya ulang ya, ta'ammada ya ta'ammadu, ta'ammudan, ta'ammad, la tata'ammad, muta'ammidun, muta'ammadun. Okey, nombor 2 apa? Tala'aba. Okey, tala'aba. Ya, okey. Tala'aba mudhari'nya ya tala'abu, masdarnya tala'uban. Amar tala'ab, nahi la tatala'ab, isim fa'il mutala'ibun, isim maf'ul mutala'abun. Saya ulang, tala'aba ya tala'abu, tala'uban, tala'ab, la tatala'ab, mutala'ibun, mutala'abun. Ya. Okey, nombor 3. Iftaraka. Okey, mudhari'nya apa? Yaftariku, masdarnya iftirakon. Amar iftarik, ke bawah, iftarik. Nahi la taftarik, isim fa'il muftarikun, isim maf'ul muftarokun. Iftaraka yaftariku, iftarik. Iftarik la taftarik, muftarikun, muftarokun. Nombor 4 apa? Indafa'a. Mudhari'nya yandafi'u, masdar masdar indifa'an. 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 Amarnya indafi, nahi la tandafi, isim fa'il mundafi'un, isim maf'ul mundafa'un. Indafa'a yandafi'u, indifa'an. Indafi' la tandafi, mundafi'un, mundafa'un. Okey, yang nombor 5. Izharra, mudhari'nya yazharu, masdar izhiraron. Amar izharra, nahi la tazharra, isim fa'il muzharun, isim maf'ul. Sama ya, madi dengan amar sama. Kemudian isim fa'il, isim maf'ul sama. Okey, untuk makna di sini izhara makna bertambah bunga. Kalau madi macam mana? Itu makna asas. Kalau madi bertambah bunga ada telah. Telah bertambah bunga ia. Telah bertambah bunga ia. Kalau mudhari'
Tambah ia, tambah ia. Ia bertambah bunga. Ia bertambah bunga. Kalau masdar, hmm, bertambah bungaan. Bertambah bungaan. Hmm. Hmm. Kalau amar, dia hanya kita nak tahu makna ni penambahan dia saja. Kalau amar lah oleh engkau. Tambah jelah lah oleh engkau. Bertambah bunga lah oleh engkau. Macam tu. Bertambah bunga lah oleh engkau. Jadi penambahan untuk pel amar lah oleh engkau. Kalau nahi, nahi, tambahan dia apa? Jangan engkau. Jangan engkau. Kalau nahi ingat jangan engkau. Benar. Jangan engkau bertambah bunga. Mana asal tu tak hilang. Hanya kita nak tahu penambahan dia. Kalau isim fa'il penambahannya apa? Isim fa'il penambahan dia yang. Yang bertambah bunga. Kalau isim maf'ul penambahan dia yang ditambah bunga. Kita nak memberi makna tengok pada asas penambahan dia apa. Ya, makna jangan lari. Baik, itu nombor 5. Kalau nombor 4, indafa'a maknanya tertolak. Kalau madi apa? Telah tertolak ia. Ada ia ujung ya? Telah tertolak ia. Jadi penambahannya telah ujung ia. Kalau mudhari'? Salah. Ia tertolak ya. Penambahan mudhari' tambah ia saja, tak ada telah-telah. Ia. Ia tertolak. Jangan tambah lain-lain. Ia tertolak. Kalau masdar, itu pandai-pandailah. Penolakan. Ya. Penolakan. Bolehlah gasak lah ya. Kalau kalau pel amar, ada penambahan. Janganlah di penambahan tu. Tolaklah. Tolaklah oleh engkau. Kalau tak tertolaklah oleh engkau, tak boleh, tak sedap. Tolaklah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau tolak. Kalau isim fa'il, yang tertolak. Jangan buang. Ya kalau sesuai dengan adatnya jangan buang tu. Yang tertolak. Kalau isim maf'ul, yang ditolakkan. Boleh. Sesuaikan dengan bunyi dia. Yang penting ada yang di tu ya. Okey. Itu nombor 4. Nombor 5 makna iftaraka ni bercerai. Bercerai. Iftaraka. Kalau madi telah bercerai ia. Mudhari' ia bercerai. Masdar berceraian. Amar ada ber. Bercerailah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau bercerai. Isim fa'il, yang bercerai. Yang bercerai.
Kalau isim maf'ul tambah yang diceraikan. Okey, ini nombor 3 ya. Nombor 2 maknanya tala'aba di mana berganda, bermain-main. Nah, sebab dia ada alif tengah. Alif tengah biasa akan menjadi makna ganda, bermain-main. Jadi sekarang apa nak terjemah madi? Bermain-main. Telah bermain-main, ia. Mudhari'? Ia bermain-main. Masdar? Bermain-mainan. Jangan dibuang dua. Kalau dibuang ganda dua dia tu jadi satu. Jadi bermain-mainan. Macam tu. Kalau amar? Ya, bermain-mainlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau bermain-main. Isim fa'il? Yang bermain-main. Isim maf'ul? Yang dimain-mainkan. Okey, nombor 1 pula. Maknanya sengaja. Ta'amada dengan makna sengaja. Kalau madi? Telah sengaja ia. Kalau mudhari'? Ia sengaja. Kalau masdar? Kesengajaan. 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 Kalau amar? Tambahlah oleh engkau saja. Makna sengaja. Tambahlah oleh engkau. Sengajalah oleh engkau. Jangan tambah-tambah. Kalau nahi? Jangan kau sengaja. Jangan kau sengaja. Kalau isim fa'il? Isim fa'il mana ada yang di? Isim fa'il yang saja. Yang sengaja. Tak ada yang sengaja ya. Kalau isim maf'ul baru yang di. Yang disengajakan. Macam itulah ya. Jadi cuba ulang. Kalau madi apa penambahan dia? Telah dengan ia. Kalau mudhari'? Mudhari'? Ia. Ia. Kalau amar? Amar. Penambahan dia. Mana dia sebut sengaja? Penambahan sahaja. Lah oleh engkau. Lah oleh engkau. Penambahan dia apa? Lah oleh engkau. Tak kira lah apa maknanya. Kalau misal kata cantik, cantiklah oleh engkau. Macam tu lah. Lah oleh engkau. Kalau nahi, penambahan dia apa? Jangan engkau. Kalau isim fa'il penambahan dia? Yang. Kalau isim maf'ul? Yang di. Bezanya yang dengan yang di. Ya. Yang di. Okey. Baik ya, kita punya khumasi ni rasanya cukup sekadar itu dulu. Kita akan masuk kepada sudasi. Ya, sudasi ni saya akan hantar. Sudasi ni mana 6 huruf ya. 6 huruf. Dan perlu juga diketahui dia punya latihan nanti dibagi yang paling bawah sekali tu latihan dia. Kemudian nombor 1 ikut contoh nombor 1, nombor 2 ikut contoh nombor 2. Ya, dan seterusnya. Dan dia ada 4 sahaja.
Ya, dia ada 4 wazan. Ini nombor 1 untuk nombor 1, nombor 2 untuk nombor 2, nombor 3 untuk 3, nombor 4 untuk nombor 4. Itu saja. Ya, saya akan hantarkan nanti dan salin balik tengok dan ikut contoh yang diberi. Ya. Nama dia bab sudasi. Bab sudasi ni maknanya fi'il madinya 6 huruf. Ya, 6 huruf. Kalau kumasi 5 huruf. Ya, sudasi ni lagi panjang, 6 huruf. Contohnya perkataan ghafara, ghinfara 3 huruf. Ditambah dengan alif sinta 3 awal. Jadi istaghfara. Dah jadi 6 huruf. Macam itulah daripada 3 asalnya dah jadi 6. Jangan buat 1 jadi 4, nombor 2 1 jadi 4. Jangan buat macam tu. Nombor 1 untuk nombor 1. Nombor 2 untuk nombor 2 macam tu ya. Okey, sekadar itu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat dari pelajaran hari ini insya-Allah. Oh ya, okey, saya bagi ayat Quran kita. Tadi kita sampai ayat yang ke 46 ya. 46. Akan datang sampai ayat 54. 54 ya. Razaqnahum yunfikun. Sadaqallahul azim wa sadaqa